Hari ini kita nak buat nasi jagung, okey. Nasi jagung. Nanti kita proseskan jagung ni, kita ambil biji dia, nanti kita proseskan. Lepas tu kita rendam ke beras dulu lah. Beras kena rendam tu, okey. Beras. Beras ni kita rendam dulu, kita basuh-basuh dulu dan kita rendam tu ya. Dalam lingkungan 5 minit tak apa dah. 5 minit. Okey. Nanti kita basuh-basuh, lepas tu kita rendam. Lepas dah rendam tu kita tuahkan dia bagi kering, baru kita masak. Masak nasi jagung. Raya-raya ni buat nasi jagung. Kita buat lain pada yang lain. Biasa buat tu buat ni, kita buat macam ni, sampel-sampel saja. Ini jagung dia. Okey, berasnya kita rendam dulu. Lepas tu kita nak proses jagung dulu ya. Kita nak proses jagung dulu. Okey, ni jagung yang kita dah proses. Kita cucikan dia. Okay, kita cucikan dia sebab beras ni kita baru beras ni baru kita rendam, tunggu dia kembang. Lepas tu kita nak rebus ayam ya. Ni ayam kita rebus ayam ni. Okay, kita isi air kita. Okey, kita nak rebus ayam ya. Ayam ni kita rebus. Lepas tu nanti kita goreng. Okey, goreng. Kita rebus ayam dulu. Okey, jagung ni kita dah basuh, dah potong siap. Kita bagi tuahkan dia dulu. Lepas tu kita nak uruskan bawang putih, bawang merah, dan halia. Potong-potong bawang putih, bawang merah, halia sekejap. Okey, bahan-bahan nasi yang kita nak buat, nasi jagung, halia. Halia agak-agak dalam 2-3 keping. Lepas tu bawang, bawang merah ni sebelah ya, sebelah, sebab kita buat tak banyak ya. Kalau kita buat banyak, mungkin sebiji lah. Lepas tu bawang putih 14. Okey, kita nak potong. Lepas tu kita nak tumis dan kita masuk beras ya. Kita nak proses dulu. Okey, di bahan-bahan dia, bahan-bahan nasi kita nak masak nasi jagung ni. Jagung, air dalam 4 cawan, lepas tu beras dalam 3 pot kecil. Kita perlukan bawang merah, bawang putih, halia dengan daun pandan sebab kita nak wangikan dia, okey. Ni bahan dia saja. Kita mudah dapat benda tu. Dekat Malaysia mudah dapat benda macam ni, okey. Ni sekarang ni kita pandan kuali dulu. Kita panaskan kuali. Kuali dah agak-agak panas, kita tuang minyak . Kita pakai minyak saji . Banyak pula lah. Minyak saji. Minyak saji sebab kita nak tumiskan apa? Tumiskan beras tu. Baru kita masak. Kita tak pakai kuah ayam ya. Sebab nasi ni kita tak pakai kuah ayam. Kita cuma pakai minyak saji. Ini ayam yang kita rebus. Kita betul-betul rebuskan dia, nanti kita akan celup tepung, lepas tu kita goreng untuk kita makan nasi jagung. Sebab hari raya, hari raya Haji Adha ni kita buat lain pada yang lain . Kita buat nasi jagung, ayam goreng. Kita buat lain pada yang lain. Okey. Dan mudah sangat. Okey, sekarang kita tunggu minyak panas dulu. Lepas minyak panas nanti kita akan tumis bahan-bahan dia. Okey. Okey, minyak dah panas, kita masukkan serai. Serai pula halia. Sorry, kita masukkan halia. Bawang merah.
apa tu bawang putih kita masukkan sekali. Daun pandan kita kedian ya, kedian daun pandan. Sorry saya letak saya kata serai ni. Mungkin saya buat video ni agaknya cakap serai tapi sebenarnya halia. Halia kita guna halia. Tak perlu guna serai, okey. Ha, kita tunggu sekejap macam ni. Sampai dia dah kuning, kita boleh letakkan beras dan masukkan jagung. Okay. Ha, lepas tu, kalau kita nak pakai margarin ke, minyak pantah pun boleh. Ya. Minyak margarin, minyak pantah pun boleh. Tapi saya suka pakai minyak saji lah, minyak masak. Sebenarnya. Mudah. Ha, okay. So. Dan kita tak perlu pakai air rebusan apa ni. Air rebusan air, ayam punya rebusan air tu tak perlu pakai. Kita tak payah pakai itu. Kita pakai air biasa sahaja. Ya, kita tunggu sekejap ni agak kuning sikit. Baru kita masukkan beras dan jagung. Okey, kita dah tengok agak-agak kuning macam ni. Eh, kita masukkan beras ya. Jangan bagi hangit. Okey, kita masukkan beras. Lepas itu kita kacau ya. Okey, lepas dah sini kita masukkan jagung. Kita tumis sekali dengan beras. Nih. Okay. Lepas tu kita letak garam sikit. Garam agak-agak ya, agak-agak ni. Lepas tu kita letak ni sisa ayam ya, kik-kik ayam tu. Ha. Ya. Kita letak agak-agak tu, agak-agak satu sudu. Okey. Okey, lepas tu kita kacau. Okey, ni cara dia ni. Okey, cara dia macam ni lah. Dia agak-agak dah sebati. Okey, kita masuk kat biuk kita masak. Saya pakai piuk karen ya. Saya masak pakai piuk karen. Kita boleh tanak macam tu boleh. Masak dengan apa? Dengan macam tu boleh. Saya nak masukkan beras dalam piuk jap. Okey, ini nasi tadi ya yang kita dah goreng. Lepas tu kita masuk dalam piuk. Okey. Lepas tu kita letak dalam pandan. Lepas kita masuk air dalam 4 cawan tadi ya. Air dalam 4 cawan. Okey. Lepas tu kita biarkan sampai dimasak. Kita dah buat macam ni kan, dia dah wangi, bau harum dah. Sudah bau harum eh. Okey, sampai dimasak. Kita tunggu nasi masak, kita akan proses ayam juga. Ayam goreng ala-ala tutup tepung. Saya pakai tepung gandum, masukkan telur, cairkan dia, lepas tu kita gorengkan dia. Okey, nanti kita buat bahan dia. Sekarang ni kita nasi dah tunggu, kita tunggu nasi masak, lepas tu nanti kita nak proses ayam pula. Okey. Okey, tadi kita dah rebuskan ayam, ayam dah masak. Ni ayamnya. Kita angkat, kita tuahkan dia dulu ya. Kita tuahkan dia dulu. Bagi dia kering air dulu. Lepas tu tiba kita celupkan tepung, kita goreng. Okey, ni kita ada tepung gandum sikit. Kita masukkan tepung gandum sikit. Okey. Okey. Lepas tu kita letak ajinomoto sikit. Garam sedikit, cukup asin lah. Okey. Serbuk kunyit sikit. Tak boleh banyak nanti pahit. Telur sebiji eh, telur sebiji. Lepas tu serbuk lada. Lada putih. Okey, lada putih sikit. Lepas tu kita letak air. Air biasalah agak-agak. Lepas tu kita kacau. Kita kacau, nanti kita nak celup tepung eh. Kita celup tepung sini. Lepas tu kita goreng. Banyak orang pakai tepung KFC, tepung beras kan. Kita pakai, sebab kita raya hari ni, kita buat lain pada yang lain eh.
lain yang lain ni. Okey. Kalau dia ni sikit, ambil air sikit biar dia cair sikit eh. Sebab kita nak sikit je dia punya celupan tu. Okey. Ha. Okey, dah jadi ya. Ha. Dah jadi. Lepas tu kita ambil ayam, kita celup ke ayam baru kita goreng nanti. Okey. Kita tunggu ayam kita sejuk dulu. Kita tunggu ayam sejuk dulu. Lepas tu nanti baru kita celup, kita goreng. Tengok macam mana hasil dia. Okey, kita panaskan kuali dan kita kuali dah panas dah. Kita masukkan minyak. Kita nak goreng ayam ya. Ha, ayam celup tepung kita buat sendiri. Ha, bukan tepung KFC, bukan tepung apa, dia cuma pakai tepung gandum je. Kita buat line pada line. Ha, kita nak cuba okey. Ha, nanti tunggu minyak panas dulu, lepas tu kita goreng. Tengok hasil dia macam mana. Okey, ni ayam tadi kita dah celup tepung sikit. Okey. Pakai tangan ya. Betul kita goreng. Sebab kita tak nak bagi tepung banyak sangat. Kita nak bagi ala-ala sikit-sikit dah. Okey. Sampai dia garing. Okey. Ha, kita tengok dulu. Lepas nanti dia garing, baru kita buat makan dengan apa? Nasi jagung. Okey. Ha. Tengok eh, dia ayam tu nampak cantik sikit. Ha? Ayam ni nampak cantik sikit kan. Kita goreng dengan tepung ni, ayam nampak cantik sikit. Okay? Ha, jadi tepungnya jangan tebal-tebal. Okay? Ha. Sambil goreng ayam, kita tengok nasi kita. Ni hasil nasi kita ya. Ha, nasi kita hasil dia macam ni. Okay. Ha. Nasi jagung kita hasil dia macam ni eh. Tapi ni belum lagi dah. Ha, tengok. Okay. Okay, ayam kita dah masak. Dia punya warna cantik. Okey, nasi kita dah masak ya. Ha, nasi kita dah masak. Okey. Ha, dia macam ni. Okey. Nasi jagung ya dah masak. Okey. Sekarang ni tunggu ayam. Tunggu ayam je. Okey, ni ayam hasil kita potong tadi. Dah potong alah. Sedap, masak betul. Sebab kita dah rebuskan. Ha, ini sup. Sup tu tak apalah kita buat ni. Ni sambal dia. Ha, sambal apa-apa pun tak apa. Sambal dia apa-apa pun tak apa. Saya buat sambal cili, buat kicap biasa je. Okey, ni nasi dia. Ha, nak pakai sos, nak pakai apa, tak apa. Lepas tu tak ni, ha, kalau ada daun salad, tak daun salad tapi saya tak ada. Saya buat sampel-sampel ni mudah. Okey, ha, ni. Nasi jagung. Ayam goreng celup tepung biasa. Ha, ni namanya nasi jagung ni. Ha, okey. Untuk raya. Ha, untuk raya Haji Fitri ni. Ha, dan tak lupa juga saya nak ucapkan selamat raya hari raya Haji Adha untuk semua yang beraya insyaAllah. Lepas tu jangan lupa subscribe, like dan share. Lepas tu tekan loceng dia supaya setiap saya masak tu kamu tahu video yang terbaru saya lah. Kita kongsi-kongsi dan benda ni mudah dapat. Mudah dapat. Okay, bye, selamat raya semua.